Assalamualaikum. Hari ini bersama saya Abang Fairuz. Kita berada di Kampung Paya, Kampung Paya Jenuh Pendang. Hari ini bertarikh 22 hari bulan 6 2021. Okey abang, hari ini kami mai tengok pada dia abang. Abang boleh cerita sikit tak? Kongsi dekat penonton-penonton kita macam mana sebelum abang pakai dengan sebelum abang tak pakai. Apa perbezaan dia? Perbezaan dia ni ketara orang tau. Pasal saya pakai dari sebelum ni saya pakai biasa lah baju. Kan? Okay. Lepas tu tak pakai dari bawah ni lah. Lalu kita pakai biasa ni lah kita buat bendang ni. Kira ada perubahan lah sebelum pakai. Ada perubahan lah. Daripada segi padi ke tanah? Dari segi padi tu. Padi yang betul-betul yang memang untuk padi. Tanah ni dia kurang sikit lah orang kata. Tanah biasa ni lah. Tanah tak ada masam lah. Tak ada masam apa. Kira perbezaan padi tu nampak ketara lah. Ketara. Abang ikut jadual ni lah. Abang ikut jadual ni. Kira abang start pakai tu baju ni. Selong 2 beg. Selong 2 beg. Harga dia RM60. Ya, saya pakai package dia yang 360. 360 satu set tu lah. Satu set. Saya ambil satu set tu. Lepas tu dengan yang ni abang pakai. Betul? Ya. Okey. Umur RM60 ke atas. Kalau kata padi CL umur 61, 75, 85. Kalau kata 297, 65, 85, 95 dan lain-lain lagi seakan dengan dia. Okey. Lepas tu, yang ni abang pakai tak? Satu abang tak pakai. Abang tak pakai lah. Nanti abang nak pakai yang ni ya. Abang nak pakai tu. Yang ni harga dia RM75. Dia boleh buat 6 elung. 6 elung. Dia boleh buat 6 elung, harga dia RM75. Dia pakai dah 40 ml satu pam. Satu pump 40. Satu pump 40 ml. Kalau macam kita pakai drone? Kalau kita pakai drone, kita hubung dua kali ganda. Kira 80? 80 ke kalau 100 lah kau tahu. Lebih kurang tu lah. Lebih kurang tu lah. Tapi kalau abang kat drone, dia patah lah. Lepas tu, yang ni. Hak ni untuk buah. Masuk isi. Yang hiking tu nak pergi cekang. Hak ni nak masuk isi. Nak masuk isi dah. Nak masuk isi. Masa umur ni? Hak ni 65, 85, 95. Oh. Kalau kata 2, kalau kata 297. 297. Kalau kata 60 sebab di CL 61 hari 75, 85. Hak ni super gold. Super gold. RM85. Campur dengan AK tu. AK tu ke? Ya. Ya, 60 lebih ni. Ya. RM85 boleh buat 12 kalung. Ni kira ikut jadual tadi. Ya, betul. Okay. Ikut jadual tu semua ada dalam jadual ni. Okey. Lepas tu yang ni. Yang ni yang terbaru lah daripada Tavikun. Gui dengan baja kacang umur 45 hari ke atas. Ya, harga dia RM20 satu kalung pakai satu beg. Selong pakai satu beg. Ya, selong pakai sebeg dah. Kira dua kalung 2 beg. Satu RM20. Satu RM20. Okey. Lepas tu, apa yang abang nak kongsi dengan rakan-rakan kita? Selain daripada orang kata apa, kawalan serangga apa semua tu lah. Abang ikut yang ni lah. Apa dia dari segi macam serangga apa ni, dia tak kacau sangat orang kata. Bagus lah. Perbezaan. Kok padi bila pagi kan. Kita tengok, segak lah. Betul lah. Apa kata kawan-kawan sebelah? Abang rekomen dekat mereka ke macam mana? Kalau ni kawan sebelah pun tak jumpa lagi lah kata. Tapi mana tempat sana tu memang mereka tengok apa pokok padi lain lah kata. Kira memang beza daripada sebelum ni. Beza. Okay, itu saja daripada perkongsian daripada kami. Jangan lupa komen, like dan subscribe video Baja Tavikun. Okay. Assalamualaikum.